Kali ini saya masih lagi berminat untuk bercakap tentang penyatuan Melayu. Baru-baru ni saya ke Sabah. Kebetulan saya sedang menunggu penerbangan. Saya bertemu dengan salah seorang pemimpin majlis tertinggi UMNO. Saya ambil peluang dengan dia untuk saya minta pandangan. Saya masih mahu naratif penyatuan Melayu. Dan saya bertanya kepada dia apa pandangan Datuk Seri tentang penyatuan Melayu di negara kita ini. Dan ruang yang pendek itu, Alhamdulillah saya dapat menangkap tentang poin-poin penting yang dilontarkan oleh beliau. Iaitu orang Melayu mesti bersatu. Ini keluar daripada lidah beliau sendiri. Kalaulah itu gambaran yang dilontar itu gambaran amno keseluruhannya, saya nampak sangat positif. Rumusan perbincangan saya, perbualan saya di waktu sementara menunggu itu, saya dapat poin penting ialah beliau bersetuju penyatu itu berlandaskan kepada Al-Quran. Beliau membaca wa'atasimu bihablillahi jami'an wa'atafarroh. Saya sangat bersetuju dengan pandangan beliau kerana penyatuan yang dilontar itu adalah penyatuan yang merentasi kepartian, penyatuan yang merentasi blok-blok parti politik. Tapi ianya diasaskan atas landasan tuntutan syarak demi kepentingan agama Islam, demi kepentingan orang Melayu sebagai bangsa tonggak beragama Islam itu sendiri dan sebagai tuan tanah di negara kita ini. Alhamdulillah, itu yang pertama. Dan yang keduanya, saya juga telah pun menjelajah berjumpa dengan, bukan sedikit, ramai saya jumpa pemimpin-pemimpin parti yang besar ini dan kecil pun terjumpa jugalah semuanya menyatakan benda yang sama iaitu orang Melayu mesti bersatu tetapi persoalan yang saya nak bawa, apa kekangan yang paling besar sehingga kan kalau semua pimpin-pimpin parti ini baik pas, bersatu, amno, termasuk juga lah amanah dan juga parti kecil berjasa, pejuang, putra, semuanya mengatakan perlunya orang Melayu bersatu. Bermakna nampak kepenting itu. Tetapi persoalan dia, apa kekangan yang menyebabkan tidak boleh bersatu? Sedangkan waktu saya berbual dengan pemimpin Amnon yang mengatakan wa'tasimu wa bihadlillahi jami'a wala tafarraqu landasan di Al-Quran sangat cantik akhirnya saya dapatlah ada di sana timbul keraguan ada kebimbangan tipu-menipu ada parti A memandang parti B satu parti yang korup, parti yang berat dengan kes-kes mahkamah dan penipu-penipu berlaku sepanjang berjalan semua itu menjadi kekangan-kekangan yang menyebabkan pemimpin-pemimpin parti walaupun mereka bersetuju dengan orang Melayu misi bersatu tapi mereka tak mampu duduk di meja bulat untuk membincangkan agenda penyatuan orang Melayu. Saya ingin melontarkan pandangan PRU16. Semua parti, parti besar, parti kecil, hatta parti Amanah sendiri pun yang mesra dengan DAP pun kena fikir benda ini. PRU16, jangan mana-mana parti. Maksud saya parti Islam Melayu, jangan mana-mana parti mengheret DAP untuk ...untuk menjadi kerajaan... ...pada PRU-16. Tak kira lah... ...PAS ke... ...AMNO ke... ...BERSATU ke... ...AMANAH ke... ...BERJASA ke... ...kalau sekiranya... ...dia memimpin tangan DAP... ...selepas berlakunya PRU-16... ...untuk menjadi kerajaan... ...parti itu... ...adalah parti pengkhianat... ...kepada agama, bangsa dan negara. Kenapa demikian? Sebabnya... ...DAP ini, tuan-tuan sekalian... ...parti yang sangat berstrategi... Agenda besarnya Malaysia-Malaysia... ...dan dia cuba terjemahkan kehendak mereka itu agenda itu Malaysia Malaysia ini dalam kementerian-kementerian yang mereka pegang contoh saya nak katakan bahawa DAP ni parti yang ada perancangan parti yang ada strategi ketika Ngakomeng memegang jawatan KPKT langkah pertama yang dibuatnya berdasarkan perancangan dia dia minta semua kampung baru Cina duduk di bawah KPKT sedangkan waktu itu kampung baru Cina duduk di bawah menterinya Datuk Sri Zahid Hamidi Timbalan Perdana Menteri Tetapi oleh kerana Saya menyangkakan UMNO Pemilu UMNO Tak ada perancangan Dia membenarkan Kampung baru Cina Yang duduk di bawah Kepimpinan Datuk Zahid Hamidi Diserahkan bulat-bulat Kepada KPKT Maka KPKT menyusunnya Apakah yang dia buat? Dia buat sekarang ini Untuk mendapatkan Pengiktirafan UNESCO Bahawa kampung baru Cina Kampung warisan Tengok Mana-mana yang dipegang Dia akan membawa satu agenda. Kenapa? Kerana DAP, parti yang tersusun, parti yang berstrategi, parti yang ada agenda berbanding dengan parti-parti Melayu yang lain. Sebab itulah saya mengatakan, jangan lagi berlaku. PRU 16, semua parti-parti Melayu ini jangan sekali-kali memimpin tangan DAP untuk menjadi kerajaan. Ini satu tindakan yang perlu kita buat. Untuk itu, kita mesti bercakap sekarang ini tentang gerakan penyatuan orang Melayu. Maka, berjasa ingin memberikan pandangan. Sudah sampai masanya. Tidak boleh ditangguh-tangguhkan lagi. Jangan lagi kita bermain-main dengan agenda kepatian. Jangan lagi kita bermain-main dengan untuk mempertahankan individu yang syarat dengan kes-kes di -kes mahkamah. Oleh kerana dia pemimpin parti, kita pertahankan dia. Tidak ada masa lagi dah. Masa kita hari ini ialah bagaimana kita nak membawa agenda penyatuan Melayu Melayu ini masuk dalam PRU 16 dan kita pegang kuasa negara dan kita pimpin negara ini sebagai mana orang Melayu adalah tuan tanah di negara Malaysia ini. Kerana apa? Apabila orang Melayu berkuasa, maka orang Melayu akan memayungi bangsa-bangsa yang lain dengan aman damai. Dah terbukti sejak merdeka sampailah sebelum kejatuhan UMNO dulu. Oleh itu, saya menyarankan. Pertama sekali, semua parti, parti besar, parti PAS, parti parti bersatu parti amno parti amanah berjuang berjasa putra parti kecil ini mesti buang sifat keegoan yang tinggi sehingga sifat keegoan itu menghalang untuk duduk di meja bulat demi penyatuan orang Melayu aku bersatu mesti mempertahankan agenda besar yang pertama sekali Islam adalah agama persekutuan dan yang keduanya mesti mempertahankan keistimewaan orang Melayu kerana orang Melayu itu ialah tuan tanah di negara kita ini. Dan yang ketiganya, mesti mempertahankan. Tidak boleh mana-mana kuasa mencorobohi kedaulatan tanah air kita. Sebab itulah hari ini pun kita nampak Tengku Zahro pun telah pula menyebutkan bahawa perjanjian perdagangan US dengan Malaysia akan dilihat semula balik. Kenapa? Kerana suara-suara yang tak bersetuju dengan perjanjian itu telah menampakkan kesilapan-kesilapan di sana ada unsur-unsur yang boleh mencoroboh kedaulatan negara kita. Maka semua parti mesti sama-sama mempertahankan kedaulatan negara kita. Tak kira lah apa parti pun selagi mana dia seorang Melayu, maka wajib bagi dia menjaga tiga perkara asas pertamanya Islam agama persekutuan, orang Melayu adalah bahasa tonggak dan tuan tanah di negara kita ini dan juga menjaga kedaulatan tanah air kita supaya aman dan damai. Ini pandangan berjasa. Perkatan negara, perkara 32 dan perkara 38 perlembagaan persekutuan. Kita lihat kini DAP banyak membuat aktiviti ataupun gerakan-gerakan dia -gerakan menuju me melanggar perlembagaan persekutuan kita dan juga ianya melanggar akta pertubuhan 1966. Jadi ini jelas dan kita lihat juga dalam website DAP ada empat versi bila empat versi ini, Malaysia-Malaysia dalam bahasa Inggeris tetapi telah ditranslatekan kepada bahasa yang kita tidak faham. Jadi kita melihat ini perlunya ada uh, satu tidakkan jelas. Dan ini telah lama berlaku. Dan kalau ini dijadikan perkara yang dibolehkan kepada pertubuhan yang didaftarkan di bawah ROS, bermakna pertubuhan-pertubuhan lain juga akan mengikut. Ia menjadi presiden. Jadi